Okey, kita nak buat sambal Jawa my style. Pukul satu, kita panaskan minyak dulu. Lepas tu, kita masukkan serai 2 batang walaupun belum panas. Masukkan cili api satu. Okey. Kita masukkan bahan-bahan blend. Ada bawang putih, bawang putih sikit, bawang merah, halia sikit, lengkuas, serai juga kat dalam ni. Lepas tu, kita ada kasih sayang, cinta hati bersama dengan udang sereng. Dan kita masukkan udang. Dan kalau nak tak lebih lagi pun okey. And kita masukkan petai dulu. Petai dengan masak sikit. Okey, kita masukkan carrot yang telah digoreng, kentang yang sudah digoreng. Kita masukkan kacang panjang, tauhu dengan tempe yang sudah digoreng. Okey, kita nak masukkan pula tauhu yang dah digoreng. Ini dia. Tauhu yang dah digoreng, lepas tu kita gaul yang dia. Biasanya setengah orang ada letak santan, ada yang tak letak santan. So macam saya, saya suka ada santan. Kalau tak ada santan, dia macam tak keep santan supaya dia keep rasa dia. Okey, kita masukkan garam sikit. Lepas tu kita boleh letakkan cili api sikit supaya warna dia nampaklah macam berwarna-warni di Aidilfitri. Kita gaul dia. Boleh sampai dia kering, tak ada masalah. Okey, dah siap.